rakamkan penghargaan kepada barisan panelis yang berbahagia Profesor Dr. Meredith L. Wines dan Profesor Dr. James Chin serta peneraju acara Saudari Nur Amirah Syahrin atas wacana yang signifikan dan begitu bermakna sebentar tadi. Hadirin hadirat pendukung bangsa Malaysia sekalian. Bagi melanjutkan persidangan kita, saya menjemput moderator Saudari Nur Atika Hairi bagi meneraju sesi sidang ketiga Dan uh, sidang ketiga akan membicarakan topik Optimis membangun etos bangsa Malaysia Dengan ini sidang ketiga Bermula Sebelum saya uh, ajukan soalan kepada Puan Trisya izinkan saya memperkenalkan sedikit latar belakang beliau. Puan Trisya adalah Ketua Pegawai Eksekutif Ideas Institute for Democracy and Economic Affairs, sebuah badan pimpinan dasar awam di Malaysia. Sebelumnya, beliau pernah menjawat jawatan sebagai fellow penyelidik tamu di Asias Yusof Ishak Institute Singapore. Beliau juga pernah berkhidmat sebagai pengarah di Asli Center for Public Policy Studies. Beliau juga banyak menulis artikel, buku ilmiah dan menjadi kolumnis di Akhbar, The Sun, majalah The Penang Monthly dan sebagainya. Beliau berkelayakan dalam ekonometrik dan pemasaran daripada Monash University dan memperoleh sarjana sains dalam metod penyelidikan psikologi daripada Universiti of Wee. Pada tahun 2017, beliau menerima Tingkat Jasa Kebaktian PJK yang dianugerahkan oleh Sultan Selangor dan anugerah Alumni Unggul Moden Universiti Malaysia. Dokumentari beliau yang bertajuk The Right of the Dead memenangi anugerah The Justin Rose Award pada Freedom Film Festival tahun 2012. Soalan saya pertama kepada Pontressia, apakah kunci atau persediaan awal yang perlu diutamakan dalam proses membawa agenda kohesi sosial? integrasi nasional dalam era pasca nomor krisis yang bertimpa ini silakan uh, Selamat pagi dan salam sejahtera, saya ucapkan kepada semua para hadirin sekalian um, pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Abim, uh, khususnya saudara Faisal Aziz um, sebab menjemput saya bersama kawan-kawan uh, Beverly, Nathaniel, Prof dan sebagainya uh, untuk berucap pada pagi ini tentang uh, isu yang amat penting ya, yang yang uh, negara kita sedang menghadapi uh, tentang bangsa Malaysia. Jadi um, soalan yang pertama adalah tentang persediaan awal yang perlu diutamakan dalam proses membawa agenda kohesi sosial dan integrasi nasional. Uh, sebenarnya saya ada uh, banyak poin uh, yang boleh dibahaskan tetapi mungkin uh, pada masa sekarang saya akan limitkan jawapan saya kepada tiga uh, tiga perkara ataupun tiga tema yang yang asas dan um, dan luas sedikit. So pertama sekali adalah tentang isu ekonomi ya. So saya saya rasa um, bila, apabila kita berbincang tentang Bangsa Malaysia, kita perlu juga bertumpu dan tumpukan perhatian kita kepada isu keutuhan, keutuhan ekonomi negara. Um kita memang tidak boleh um, mengabaikan isu ekonomi sebab ekonomi itu adalah asas untuk um perasaan ataupun apa-apa keperluan rakyat di Malaysia. So di antara uh, isu ekonomi ialah pertama kita mesti menyeimbangkan kepentingan kesihatan awam dan ini adalah um, amat penting di di post pandemic era uh, seperti soalan saudari tadi uh, kita tidak boleh berkompromi dengan prinsip-prinsip asas sebuah negara yang merdeka dan demokratik dan uh, untuk untuk isu ekonomi ini kita perlu berfikir tentang isu seperti um agihan kekayaan uh, dan kita perlu ber, kita ber, uh, perlu adakan perbincangan yang terbuka um tentang kenapa ada ada ramai orang Malaysia yang yang berhijrah uh, ke luar negara dan um Isu yang kedua di, di bawah di bawah topik dan tema ekonomi ini ialah tentang peluang pekerjaan. So saya rasa selepas pandemik sejak tahun lepas dan tahun ini juga um, ada ramai orang yang kehilangan pekerjaan mereka dan bukan sahaja mereka hilang pekerjaan tetapi pendapatan mereka sudah berkurangan. Jadi um, kita perlu berfikir tentang sistem jaringan perlindungan dan keselamatan sosial. Um dan idea setelah menulis salah satu kertas dasar pada tahun lepas tentang kepentingannya mengadakan sesuatu sistem jaringan perlindungan dan keselamatan sosial um yang yang agak luas dan dan menyebar di um di negara kita uh, dan uh, isu yang ketiga di, di bawah um tema yang pertama iaitu ekonomi adalah taraf dan kualiti hidup So selagi kerajaan tidak um tidak bekerjasama dengan pihak swasta dengan uh, CSO uh, seperti ABIM dan sebagainya tentang taraf dan kualiti hidup saya rasa uh, agak susah untuk um untuk mengadakan perbincangan yang yang sehat tentang bangsa Malaysia sebab um ada ada banyak perkara tentang tentang race dan race relations perhubungan uh, etnik yang actually melibatkan isu ekonomi. So isu ekonomi adalah satu tema yang yang sangat penting lah pada pada saya dan dan pada ideas juga. So um, perkara yang kedua uh, tema yang kedua yang yang besar yang saya rasa perlu juga di di uh, dibincangkan adalah tentang isu institusi negara. Um, apakah saya apa Apakah maksud saya um, maksud saya ialah kita perlu bincang tentang ketirisan sistem dan tingkah laku eksploitasi Um so kita perlu bincangkan tentang jenayah korupsi mesti kita mesti menangani uh, sistem monopoli keuntungan dan uh, sistem good governance ini um saya rasa um tidak selalunya tidak dibincang apabila kita nak cakap tentang bangsa Malaysia. Uh, walau bagaimanapun isu good governance ini Um, sebenarnya adalah sesuatu perkara yang yang semua uh, etnisiti semua sem, orang rakyat Malaysia dari semua latar belakang boleh boleh apa tu? Uh, we can all agree uh, bahawa korupsi di negara kita itu uh, masih masih berlangsung dan ini perlu ditangani. So itu adalah uh, perkara yang kedua dan ideas juga ada banyak buat uh, kajian dan penyelidikan. Tentang korupsi dan rasuah di Malaysia. Perkara yang ketiga adalah lebih kepada pendidikan demokrasi. Jadi saya rasa pendidikan demokrasi ini tidak tidak diadakan di kalangan sekolah di Malaysia di sekolah rendah ataupun sekolah menengah. Walaupun kita belajar tentang sejarah negara Malaysia. Uh, sebenarnya mesti ada pendidikan demokrasi juga apakah sistem politik di negara kita kerana saya rasa um, apabila uh, belia ya masuk ke universiti so kita sekarang ni nak um, nak memperkenalkan undi 18 ya tetapi kalau kita memperkenalkan undi 18 tanpa mereka sudah ada pendidikan demokrasi pada tahap awal lagi uh, sebenarnya itu terlalu terlalu lambat Uh, dan, dan pendidikan demokrasi ini sebenarnya boleh membuka minda dan membolehkan perbincangan yang boleh diadakan pada suasana yang lebih uh, yang lebih sehat uh, di sekolah di peringkat, di peringkat sekolah uh, dan di antara rakan-rakan yang lain uh, yang mempunyai latar belakang yang berlainan dan um, itu dari dari sana kita boleh sudah mengadakan satu titik permulaan uh, apabila perbincangan boleh diadakan. Uh, tentang isu-isu yang mungkin um, di kalangan rakyat Malaysia lain uh, dianggap sebagai isu yang sensitif. So maksud saya ialah apabila kita membolehkan pendidikan demokrasi dan politik um, berada pada tahap yang uh, pada tahap sekolah rendah dan dan, dan sekolah menengah um, belia boleh mengadakan perbualan secara sihat dalam suasana selamat berkenaan topik-topik yang dianggap sebagai sensitif. Topik-topik uh, seperti bangsa Malaysia, seperti NEP ya um, Dasar Ekonomi Baru uh, dan dan sebagainya. Dan di Ideas, uh, Ideas juga sedang uh, membuat satu projek yang baru tentang National Unity and Interracial Harmony uh, dan itu adalah cubaan kami untuk memperkenalkan satu suasana di mana perbincangan boleh di, diadakan secara terbuka. Jadi, uh, pada rumusannya ialah satu Tumpuan kepada utuhan ekonomi, so economic issues. Yang kedua tentang ketirisan sistem korupsi dan sebagainya. Yang yang ketiga ialah lebih kepada pendidikan demokrasi. Dan saya boleh panjangkan lagi lah selepas ini. Terima kasih, Saudari. Yo di atas penjelasan untuk soalan yang pertama. Seterusnya saya ke panel yang kedua iaitu Profesor Madya Dr Muhammad Azam. Izinkan saya untuk memperkenalkan sedikit latar belakang beliau. Dr Muhammad Azam kini merupakan Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Institute of Advanced Islamic Study, Kuala Lumpur. Beliau dilantik sebagai Independent Director bagi CIMB Islamic Bank Berhad pada tahun 2014 hingga 2016. Pengerusi CIMB Group Syariah Committee pada tahun 2014 hingga 2017 dan Lembaga Pengarah IAIS Malaysia pada 2015 sehingga kini. Beliau menyertai Universiti Teknologi Mara UITM Shah Alam sejak tahun 1990 dan memegang pelbagai jawatan pentadbiran di samping kegiatan ilmiah dan penyelidikan. Beliau juga dilantik sebagai panel untuk Industry Court of Malaysia pada 2007 hingga 2009. Beliau dianugerahkan Fulbright Visiting Award oleh The Council of International Exchange of Scholars pada tahun 2007. Beliau juga menerima ijazah Sarjana Muda Syariah daripada Universiti Malaya dan melanjutkan pengajian dalam Sarjana dan PhD perundangan daripada School of Oriental African Study, University of London. Untuk soalan kedua, uh, saya berikan kepada Profesor Madya Dr. Muhammad Azam iaitu, apakah para yang perlu dititik beratkan dalam membawa agenda rakyat bagi mendepani cabaran pada masa kini. Dipersilakan doktor. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dengar ya. Terima kasih. Pertama kali saya ucapkan kepada uh, pihak ABIM yang suri menjemput saya, para panelis yang lain. Uh, kita telah uh, mendengar pembincangan tentang uh, keperluan tentang uh, bangsa Malaysia ini uh, daripada ucap utama dan juga panel-panel panel yang lain. Jadi, oleh kerana tadi Saudari Notika ada uh, uh, membicara sedikitlah latar belakang saya, jadi saya akan membawa untuk pusingan pertama ni berkenaan uh, aspek uh, bangsa Malaysia ni daripada perspektif perlembagaan dan dalam hal ini saya uh, bagi menjawab uh, soalan yang dikemukakan saya melihat bahawa memupuk perpaduan nasional inilah satu benda yang penting uh, bagi kita melahirkan bangsa Malaysia dan kalau kita melihat ia bukannya satu benda yang baru ia telah uh, di saya rasa, ditanam dan di wewenangkan uh, diasaskan oleh nenek moyang kita uh, terutama sekali semasa uh, memperjuangkan kemerdekaan tanah air dan acuannya ialah ia berpaksikan kepada perlembagaan persekutuan di mana semua etnik telah telah memberi bayah saya katakan dalam uh, uh, apa ni perkataannya ialah kontrak sosial pada tahun 1957 dan kemudiannya penubuhan Malaysia pada tahun 1963 Sebagi saya, Perlembagaan Persekutuan itu menggariskan asas pembinaan bangsa yang membentuk tamadun gemilang bercirikan kesatuan iaitu unity dan kepelbagaian iaitu diversity Bagi saya, kontrak sosial ini yang termaterainya dalam perlembagaan Persatuan itu memainkan peranan penting dalam memupuk perpaduan dan keharmonian. Walaupun tidak termaterai secara bertulis, perkara-perkara yang telah dipersetujui dalam kontrak sosial yang kita dapat lihat dalam perlembagaan itu sendiri. Maka pada dasarnya, kalau kita melihat perlembagaan itu, setiap seolah-olah pada masa perbincangan oleh speaker yang lain untuk tambah sekali oleh Datuk Datuk Nazir tadi ada elemen-elemen sepatutnya kita ada kesamarataan tapi ada elemen-elemen yang dilihat bahawa perlembagaan itu cenderung untuk memberi hak-hak ataupun saya panggil sebagai pendukung mendukung hak-hak sebagai dikatakan sebagai pribumi pada dewasa ini. Jadi kalau kita melihatlah umpamanya di bawah kedudukan Islam, agama persekutuan di bawah perkara tiga, kedudukan istimewa orang Melayu termasuk Bumi Putera Sabah dan Sarawak apabila dua negeri ini membentuk Malaysia pada 16 September 1963 di bawah perkara 153. Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan di bawah perkara 152 dan juga kedudukan raja-raja Melayu di bawah perkara Uh, 38. Jadi empat peruntukan ni yang saya lihat sangat penting uh, sebagai uh, apa yang nanti sebagai penerimaan oleh masyarakat berbilang kaum dan agama yang telah dipersetujui dan mereka inilah kalau kita lihat uh, yang diucapkan oleh Datuk Nazir telah membentuk uh, satu apa panggil gagasan uh, politik yang pada masa itu yang diwakili oleh pelbagai etnik yang diwakili oleh orang Melayu, orang Cina dan India pada tahun 57. Kemudian kemasukan pada tahun 63 dengan Sabah, Sarawak dan juga Singapura pada masa itu. Jadi sebagai balasan kepada penerimaan ini, kita melihat bahawa orang bukan Melayu telah diberi hak kewarganegaraan di samping hak-hak penting lain seperti kebebasan beragama, hak berbudaya, hak berpendidikan dan hak ekonomi. Dari segi politik pula, permintaan yang berkuasa terdiri daripada gabungan tiga komponen etnik terbesar ini. Dan sekarang ini termasuk komponen etnik lain yang kecil, banyak mengsasarkan ataupun mendasarkan kepada pembentukan tersebut. Secara ringkasnya, masyarakat majmuk di Malaysia dapat digambarkan sebagai pelangi yang terdiri daripada pelbagai warna. Dengan lain perkataan, perpaduan dapat dicapai tanpa mengorbankan identiti etnik, agama dan budaya. Dan ini kerana pendekatan di Malaysia lebih kepada integrasi nasional berbanding dengan asimilasi yang menghapuskan budaya etnik yang sudah wujud. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, dalam kita bercakap tentang perlembagaan ini. Perlembagaan Malaysia ni kalau kita boleh kita kongsikan sebagai asasnya. Sahifah Madinah sebagai perlembagaan bertulis pertama di dunia yang mendasarkan kepada kehidupan kepelbagai kaum yang wujud yang diketuai oleh Nabi Muhammad SAW. Kalau kita lihat prinsip-prinsip dan nilai universal yang terdapat dalam sahifah Madinah itu, ianya terdiri pada manusia yang terdiri pada pelbagai kaum Uh, Perbagai warna kulit, bahasa, fahaman berbeza. Dan ini telah kita sebut banyak kali ya dalam dalam apa yang kena sebagai kita uh, apa ni memuliakan Nabi Adam itu sebagai datuk kita. mana kita dah keturunan daripada yang sama. Jadi kita tidak boleh merendah rendahkan kaum lain, merendah rendahkan warna kulit kerana kita adalah daripada keluarga yang sama. Kemudian kemuliaan yang diberi pada manusia ini uh, diberi juga kebebasan dalam beragama. kerana itu tidak ada paksaan dalam beragama. dan ini termasuk dalam perkara 11.1 dalam Perlembagaan Persekutuan. Kemudian tentang semua manusia tanpa melihat pada perbezaan rupa, taraf dan ideologi adalah bersaudara. Dan banyak ayat-ayat Quran disebut sebagai Ya nas, Oh you people, bukannya Ya Yuhannas. Oh those who believers. Dalam hal ini kita perlu melihat kepada Those who are believers, and so those who are the, the the kita panggil oh your people. Dalam masa yang sama juga dalam kalau kita tengok dalam saifah Madinah itu dia telah men menceritakan bagaimana keadilan itu perlu uh, di apa ni kita, kita kita kena uh, uh, suarakan kerana keadilan itu satu benda yang uh, meliputi melangkawi uh, kaum dan agama. Seterusnya kalau kita lihat dalam sahifah Maidah itu dan saya rasa ada banyak juga nilai-nilai itu ada dalam perlembagaan itu keamanan yang merupakan lambang agama Islam dan keamanan inilah objektif utama daripada sekalian makasih syariah bagi kehidupan manusia. Dan ini yang disebut dalam surah Al-Baqarah ayat 208, surah Al-Anfal ayat 61. Kemudian yang paling pokok sekali, iaitu yang saya boleh katakan di sini dah, Allah mengutuskan Nabi Muhammad sebagai rahmat buat sekian alam. Maknanya, keutusan Nabi Muhammad ini ialah untuk semua. Untuk semua manusia, untuk semua makhluk dan juga termasuk alam ini. Dan Islam menyuruh agar kita berbuat baik kepada orang lain tanpa membezakan antara pihak yang benar atau salah dalam kepercayaannya. Maknanya kita dalam konteks dalam bangsa Malaysia, kita mestilah berbuat baik antara sesama kita tanpa mengira bangsa dan agama. Kemudian syariat Islam juga menitik beratkan soal memenuhi janji dan menghormati persetujuan yang telah dicapai bagi menjaga keamanan dan persamaan antara manusia. Dan ini disebut dalam surah Al-Maidah ayat 1, surah An-Nahl ayat 31. Dan dan dalam hubungan antara golongan maj, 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 majoriti dan minoriti, Piagam Madinah telah diiktiraf telah diparoki oleh Nabi Muhammad sebagai perlembagaan kepada masyarakat yang berbilang kaum dan agama merupakan suatu penjelmaan terhadap prinsip universal Islam al-Quran universal dan nilai mulia dalam Islam. Dan piagam ini telah diterima pakai dan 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 kalau kita melihat pada orientalis juga telah mengiktiraf piagam ini sebagai suatu piagam yang apa me, saya kata protect uh, semua manusia tanpa kira agama dan juga uh, etniknya wujud. Keunggulan Piagam Madinah berbanding dengan sistem yang wujud sebelum tu kalau kita lihat ialah piagam ini dia tidak bercakap tentang golongan majoriti ataupun minoriti. Mungkin di sini ada sedikit perbezaan dalam perlembagaan tapi ia meraihkan kebergayaan ke pelbagai lapisan masyarakat dalam masa yang sama mereka itu masih bersama sebagai satu umat, sebagai satu warga negara. Dan piagam ini terbentuk hasil daripada persahfahaman dan persetujuan masyarakat yang harmoni. Bukannya hasil daripada peperangan atau perkelahian. Dan kita melihat uh, proses pembentukan pelembaga persekutuan itu hasil sebegini. Ya. Kita tidak bergaduh, tidak berperang ya, untuk mendapatkan satu hasil Uh, di mana pada akhirnya itu Suranjarik yang men Perlembagaan Besar. Tapi Suranjarik itu sudah mengadakan banyak perjumpaan menerima uh, lebih daripada 180 memorandum uh, dalam pembuatan Perlembagaan tersendiri. Apa yang saya rasa menarik ialah tiada sebarang fasal dalam piagam Madinah itu yang menyalahi Nas Agama. Dan saya boleh katakan bahawa mungkin ada orang pertikalkan apakah Perlembagaan ini juga Ber, menyalahi agama Islam Tunjukkan saya di mana peruntukan Dalam perlembagaan persekutuan itu yang Menyalahi ajaran Islam Kemudian sama juga seperti mana Yang saya sebut di awal tadi Perlembagaan uh, persekutuan Adalah satu kontrak sosial uh, Saifah Maidilah juga adalah Satu kontrak sosial Dan perundangan yang adil Kepada masyarakat berbilang kaum Bahasa dan agama Dan setiap warga negara Berhak mendapat hak yang sama dan mengikut tanggungjawab yang sama walaupun terdapat perbezaan setiap individu itu sebagai sebuah asas.. tapi dalam masa yang sama mereka adalah warga negara warga negara Malaysia uh, piagam ini adalah sebagai rujukan pada masa kini bagi saya sekalipun tidak uh, bermakna bahawa sistem dan kaedah yang lain tidak bersifat adil dan tidak sesuai pada konteks masanya yang, yang tertentu dan akhir sekali saya rasa diagam ini mengandungi banyak perkara yang berteraskan prinsip kewarganegaraan yang ada dalam perlembagaan kita seperti kebebasan beragama, kebebasan untuk bergerak, kebebasan untuk memiliki serta prinsip persamaan di sisi undang-undang. Jadi saya ingat untuk round pertama apa yang saya boleh katakan ialah uh, gagasan untuk Uh, anak ataupun sebagai bangsa Malaysia ini sebenarnya saya pada pusingan pertama saya meletakkan kepada perlembagaan itu sendiri dan perlembagaan itu boleh kita katakan bahawa banyak persamaan yang telah kita ambil daripada piagam Madinah itu sendiri. Itu buat masa sekarang ya. Uh, terima kasih kepada uh, Profesor Madya Dr. Muhammad Azam betul uh, apa yang dikatakan Doktor bahawa proses yang dibawa secara harmoni akan mendapatkan sesuatu yang has sesuatu hasil yang baik. Okey. Seterusnya kita ke panel yang ketiga iaitu Profesor Dr. Suresh Kumar. Profesor Dr. Suresh Kumar iaitu merupakan profesor dalam bidang parasitologi di Universiti Malaya. Beliau juga merupakan pengurusi Friendship Group of Interreligious Service FGIS. Sebuah gabungan pertubuhan pelbagai agama dan pengurusi lembaga pemegang amanah Yayasan Perpaduan Malaysia. Pada tahun 2012, beliau menerima anugerah Top 10 of Malaysia in Excellence. Beliau juga merangkul kemenangan dalam Anugerah Malaysian Tourist Science and Technology Award pada tahun 2008. Selain kegiatan ilmiah dan berkhidmat sebagai saintis, Profesor Suresh juga merupakan sangat antusias dalam aktiviti dan kegiatan masyarakat serta perpaduan. Beliau menamatkan pengajian PhD dalam bidang parasitologi daripada National University of Singapore. Sebelumnya, belum melanjutkan pengajian sarjana muda sains di Cover University of North Carolina US dan sarjana U sarjana sains di University Malaya. Untuk soalan ketiga, sejauh mana uh, profesor Suresh melihat penerimaan setiap kaum di Malaysia dalam membawa agenda bangsa Malaysia ini? Dipersilakan Prof. Terima kasih, terima kasih uh, um, pada dulunya saya ingin merakamkan beribuan terima kasih kepada uh, Abim kerana telah menjemput saya di dalam panel yang saya rasa penting dan juga saya nak merakamkan uh, tahniah dan selamat berjaya kepada Abim sempena uh, tahun 50 ini uh, dan kita sudah kenal Abim selama berapa tahun 20 tahun melalui FGIS Slicing Group for Intelligence Service di mana angkatan belia Islam Malaysia mewakili agama Islam di dalam kumpulan kita yang terdiri daripada kumpulan ahli-ahli daripada berbagai kumpulan. Jadi apa yang saya akan cakap ialah berasaskan kepada pengalaman. Saya tidak mau cakap teori, saya akan cakap pasal pengalaman. Saya berdiri di atas tiga platform yang telah meluangkan masa dan tenaga untuk mengeratkan lagi tali perhubungan antara kaum. Satu ialah FGIS, melalui FGIS kita telah banyak buat kerja-kerja perpaduan. Kedua ialah melalui lembaga Uh, Yayasan Perpaduan Malaysia yang juga telah buat banyak uh, kerja untuk merapatkan jurang antara kaum uh, Especially dengan uh, untuk mendalamkan lagi pengetahuan tentang rukun negara Ketiga pula melalui Majlis Pusat Seteri Satisai uh, Babah Malaysia Di mana saya juga jadi bekas presiden dan salah satu daripada aktiviti ialah untuk perpaduan. Jadi 30 tahun saya mengulurkan masa dan tenaga, bukan sedikit, bukan sekejap, tapi actually this is my lifestyle. Kita Saya mahu betul-betul lihat bangsa Malaysia ini bukan menjadi satu impian, bukan menjadi satu lambang, tetapi betul-betul menjadi satu reality. Kerana ini merupakan satu idealisme yang baik untuk ke, kalau kita menuju ke idealisme ini. So uh, dari daripada pengalaman yang saya nampak, uh, especially dalam dengan especially dengan kegiatan FGIS itu, um, uh, kita memang boleh dapat wujudkan uh, bangsa Malaysia. Tetapi kita harus dapat peluang. Uh, sekarang yang penting sekali yang harus kita harus meningkatkan ialah keyakinan. Actually sebenarnya kalau kita mempunyai keyakinan diri dan keyakinan dalam agama masing-masing kita tidak ada masalah kita memang mau faham mau tahu mau fikir dan sebagainya tentang budaya orang lain atau agama orang lain dan sebagainya sebab dengan itu sahaja kalau kita boleh dapat mengeratkan tali perhubungan apa guna kalau kita tinggal di satu negara seperti Malaysia, tapi kita tidak faham dan tidak tahu tentang orang lain, tentang kepercayaan orang lain ataupun tentang budaya orang lain. Jadi Malaysia merupakan satu negara yang begitu baik sekali, memberikan peluang yang begitu banyak sekali kepada kita supaya kita boleh dapat faham. Di dalam satu taman mesti ada banyak jenis bunga. Kalau dalam satu taman hanya ada satu jenis bunga saja boring. Kalau satu taman hanya ada bunga rose saja, ataupun bunga jasmin saja itu boring tapi dalam taman itu ada itu sebab mengapa kita pergi botanical gardens sebab apa because di dalam botanical gardens kita boleh nampak bunga biru bunga hitam bunga bunga hitam tak tahu bunga kuning bunga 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 hijau dan banyak jenis bunga-bunga so di dalam satu taman mesti ada kepelbagaian itulah corak kepelbagaian itulah yang memberikan satu lambang baik dan satu tanda baik di mana kita boleh dapat hormat uh, tiap-tiap uh, orang yang duduk di dalam negara yang di dalam negeri kita negara kita. Satu kedua pula kita mungkin tak payah sampai ke satu tahap di mana idealisme bangsa Malaysia boleh wujud. Di sekarang, kita boleh boleh menerapkan ciri-ciri uh, uh, bangsa Malaysia itu. Bagaimana? Kalau kita sendiri di dalam universitas, dalam universiti bukan universitas, universitas bahasa Indonesia universiti bangsa, uh, di dalam universiti ataupun dalam college, Kalau kita sudah uh, dapat makanan kita, kita cuba jangan cari kawan-kawan yang serakan kita, serakan dengan kita ataupun sama um, bangsa ataupun sama agama. Jadi kita purposely duduk di kawan lain. Jadi kalau kita mau duduk dengan orang lain, ini sudah merupakan satu cara bagaimana kita boleh dapat mencungkil apa tu? semangat bangsa Malaysia. Saat itu, bila kita masuk kelas, jangan duduk cari kawan kita. Cubalah cari kawan daripada keturunan lain ke, agama lain ke, ataupun race lain ke, supaya kita berduduk bersama-sama. Jadi, semangat ke semangat mau capai um, bangsa Malaysia itu boleh wujud in small-small effort, in small-small places, in small-small initiative. Tak payah kita nak tunggu sampai satu negara mau tukar. Sampai satu Whole negara mau tukar. Tidak payah. Hari-hari, hari esok kita boleh mula, -mula perjalanan ke situ. Tiap-tiap orang yang dengar apa yang kita cakap tadi, apa yang cakap dalam daripada pukul 9, tiap-tiap orang mesti ambil perhatian dan mesti ambil semangat, mesti ambil inisiatif untuk melaksanakan ini di dalam kehidupan masing-masing. Jadi cuba cari kawan. Kita, kita kita, tengok kalau nak tengok bangsa Malaysia senang saja. Saya cari handphone you, saya tengok you punya handphone. Tengok berapa orang kawan you ada tu. Kawan-kawan itu berapa orang? Orang lain daripada uh, daripada kawan yang biasa yang kita panggil. Dan daripada itu berapa golongan? Adakah orang India sana, orang Cina sana, orang Melayu sana? Berapa orang macam tu? Jadi itu, telefon menunjukkan semangat bangsa Malaysia. Lah. Telefon kita. So kalau kita ada 95% daripada satu golongan masyarakat sahaja, artinya ini tidak akan bawa kita kesemangat tu. So benda-benda saya seorang saintis. So kalau kita betul-betul nak buat sesuatu, niat kita mesti kita mesti mempunyai niat tu. Kedua pula kita mesti uh, translate, kita mesti keluar daripada uh, peti itu and lihat di dalam uh, cara konteks yang besar. Kerana untuk dapat capai bangsa Malaysia ni, kita just have to let go of certain pegang. Kita, apa ni, kita just have to let go of a few things. And orang fikir bahawa kalau kita capai bangsa Malaysia ni, mungkin hak kita akan disoalkan ataupun hak kita akan dirampas dan sebagainya. Saya yakin bahawa Uh, memang ini tidak akan dikacau ataupun tidak dapat dilampas. Dan yang penting sekali mungkin semangat itulah yang kita harus dapat dan saling hormat dan hormat hormati dan uh, uh, selalu kita uh, cakap pasal kebaikan uh, bangsa lain. Uh, sebenarnya ini wawasan saya ya. Ini mungkin tak jadilah, tetapi ini asrat saya saya ingin saya mau dengar di uh, politiklah yang sebenarnya akan bawa the political willpower yang penting. Jadi saya mahu di dalam satu uh, uh, satu gathering of politician di dalam satu kawasan mungkin di dalam tiap-tiap satu kan kita selalu bezakan uh, bezakan politik on the ethnic basis. Di dalam satu kumpulan itu kita juga bincang pasal masalah kumpulan lain. Kita juga bincang pasal masalah golongan lain. Di dalam uh, mesyuarat kita, di dalam annual general meeting kita, bawa masalah-masalah golongan lain. So ini merupakan kita juga pertimbang rasa kita uh, buka mata kita sedar kita fikir dan kita rasa masalah orang lain. Inilah cara bagaimana kita boleh dapat meningkatkan apa tu semangat uh, bangsa Malaysia di dalam kegiatan-kegiatan kecil in small small effort. Create moments of unity in which we can bring uh, inclusivity, in bring in in and discuss more things about that. Jangan kita hanya mempentingkan hak kita juga. Jika juga kita harus mensuarakan hak orang lain. Ah, inilah semangat di mana kita boleh uh, menyeberangi landasan atau menyeberangi uh, lines of separation supaya kita boleh dapat mengayati sebenarnya semangat bangsa Malaysia kerana ini semangat akan bawa kita produktiviti yang lebih banyak, semangat Malaysia ini akan bawa kita uh, profit yang lebih banyak dan juga kita boleh jadi satu negara yang begitu makmur sekali kerana kita bergantung kepada kekuatan tiap-tiap uh, ahli uh, di dalam Malaysia. Saya rasa this is alat tuju yang begitu baik sekali dan haruslah kita um, bersama-sama mencuba menjayakan uh, mimpi idealisme ataupun uh, goal ini. Terima kasih. Terima kasih kepada Profesor Dr. Suresh Kumar. Uh, betul apa yang dikatakan Profesor bahawa semangat, saling menghormati serta saling menyebut kebaikan setiap kaum adalah salah satu cara dalam membawa semangat bangsa Malaysia itu sendiri. Okey, uh, seterusnya kita ke panel yang keempat iaitu Encik Nathaniel Tan Okey, dipanggil mesra Encik Nat. Encik Nat merupakan seorang penulis dan aktivis bersama Projek Wawasan Rakyat POWR. Beliau juga merupakan pengasas dan pengarah eksekutif engage.com. Beliau aktif menulis dalam kolom di Akhbar Arus Perdana dan portal web Laman Maya. Beliau merupakan kolumnis tetap ruangan All the Peace Matter in di Akhbar The Star seorang pengamal media dan aktif dalam kegiatan jaringan dan komunikasi. Encik Natalian merupakan lulusan Harvard University dalam bidang kajian konflik. Encik Nat menumpu kepada pembaruan paradigma sosiopolitik di Malaysia, terutamanya dari segi hubungan etnik dan struktur demokrasi. Beliau adalah penyokong tegar konsep #bangsaMalaysia dan #NextGenDemokrasi. Demokrasi. Soalan saya kepada Encik Nat, apakah peranan konsep bangsa Malaysia dalam pembangunan negara dan membawa perubahan serta reformasi yang diperlukan? Dipersilakan. Minta maaf ya, sorry okay. about that. Terima kasih dan selamat pagi kepada Puan Moderator dan kepada rakan-rakan karib yang saya sanjungi di ABIM dan kepada rakan-rakan di panel dan audiens hari ini. Pada saya dari segi konteks projek Bangsa Malaysia yang kita usahakan ini muncul pada waktu Malaysia mengalami kemelut politik yang cukup parah hala tuju dan masa depan yang amat tidak menentu. Inilah masa di mana Malaysia paling perlukan pimpinan berwibawa untuk menghadapi krisis sosial dan ekonomi akibat-akibat pandemik Covid-19. Tapi yang kita nampak, pemimpin negara yang sepatutnya mengenepikan perbezaan politik dan bersatu padu demi rakyat, sebaliknya terperangkap dalam perselisihan dan mainan politik yang langsung tidak menguntungkan siapa-siapa. Ini menunjukkan kegagalan sistem politik kita yang lapuk dan tidak wajar lagi digunakan pakai. Sistem politik sedia ada menekankan perbezaan kita dan memberi insentif kepada ahli-ahli politik untuk lebih fokus kepada kepentingan diri daripada kepentingan rakyat. Serta memberi insentif untuk melaga-lagakan rakyat berbilang kaum dan mengapi-apikan sentimen perkawaman demi kepentingan politik. Jadi soalannya, apa yang kita boleh buat? Saya rasa pertamanya kita mesti hentikan budaya bergantung kepada ahli politik sahaja. Di Malaysia kita ada mentaliti bahawa ahli politik saja yang bertanggungjawab untuk menyelesaikan semua masalah kita. Tapi bila ahli politik sendiri yang menjadi masalah, maka tidak logik untuk kita harapkan solusinya muncul dari kalangan ahli politik yang sama itu. Sebaliknya, kita sebagai rakyat harus lebih sedar akan kemampuan kita sendiri untuk menyelesaikan masalah negara dan menerajui, menerajui hala tujuan nasional yang lebih murni dan bermanfaat. Jadi balik kepada soalan asal, projek bangsa Malaysia adalah langkah pertama kita dalam merealisasikan potensi sepenuh rakyat yang bersatu padu demi memimpin perubahan yang diperlukan. Kita tidak akan mencapai makluman ini kalau kita masih termakan dengan naratif ahli politik yang sengaja nak memecah balakan rakyat. Kita hanya boleh maju ke hadapan kalau kita tinggalkan naratif lapuk ini dan menggantinya dengan naratif, naratif yang lebih inklusif. Tapi membuang naratif lama ini tidak berarti sama sekali kita perlu buang identiti semua lama kita. Dalam isu bangsa Malaysia ni, kita lihat golongan-golongan yang ultra Melayu suka tuduh Oh, bangsa Malaysia ni berhasrat untuk menyahkan identiti bangsa Melayu Tapi yang ultra-ultra bukan Melayu pun juga tuduh Bangsa ini, bangsa Malaysia ni berhasrat untuk memelayukan golongan bukan Melayu Sudah pasti dua-dua tuduhan ini tidak tepat Dua-dua pun bukan hasrat kita Hakikatnya, seperti yang dikatakan saudara, saudara Presiden Abim tadi Kalau saya angkat bangsa Malaysia sebagai salah satu identiti saya saya tak perlu langsung buang mana-mana identiti saya sebagai orang Cina, orang Hokkien atau orang Cindian macam anak Profesor Denison dan sebagainya. Semua ini boleh wujud sekaligus dengan identiti profesional kita, identiti kita dalam keluarga, identiti geografi dan sebagainya. Dan setiap identiti tersebut membawa manfaat tersendiri. Manfaat yang boleh dibawa oleh identiti bangsa Malaysia kepada rakyat Malaysia adalah semangat perpaduan dan mentaliti bahawa kita semua ini sebenarnya berada dalam kapal yang sama. We are all in the same boat. Kalau negara kita makmur, kita semua makmur. Kalau negara kita mundur, kita semua mundur. Dan kalau kapal karam, semua kita semua akan lemas bersama. Jadi bangsa Malaysia ini boleh difikirkan sebagai satu panji inklusif bagi semua rakyat yang menolak usaha-usaha untuk memecah belahkan rakyat dan sedia untuk membina negara tercinta. Kita berasaskan nilai-nilai bersama yang disanjungi semua. Kalau semangat ini terbenam di jiwa rakyat, saya yakin kita akhirnya dapat mengubati luka-luka dan kerosokan yang melanda negara kita dan akhirnya menyempurnakan potensi sepenuh Malaysia tercinta Itu saja buat sekarang Terima kasih Terima kasih kepada Encik Natalia Tan Di atas uh, penjelasan itu tadi Seterusnya saya uh, serahkan kepada panel kita yang kelima Iaitu Puan Beverly Joyman Puan Beverly merupakan daripada penampang Sabah Orang Borneo eh. Beliau kini merupakan naib posi Sabah bagi bersih 2.0 dan koordinator program CSO Platform for Reform di bawah pusat Komas. Sebelumnya, beliau adalah pengarah Sekretariat Jaringan Orang Asal Semalaysia JOAS berkhidmat dalam menangani isu-isu pribumi, advokat isu dan hak wanita dan belia serta pendukung United Nations Declaration of the Rights of Indigenous People. Mewakili populasi pribumi Malaysia kelatihan antarabangsa conflict prevention and peacemaking for indigenous people representative in the United Nations Institute for Training and Research, Geneva. Soalan saya kepada Puan Bif, dalam masyarakat madani, hubung kait kebergantungan antara kepelbagaian pertubuhan dan organisasi adalah sangat perlu. Oleh itu, apakah inisiatif yang perlu diambil kira oleh setiap pertubuhan atau NGO dalam Malaysia ini? Dipersilakan Puan. Uh, terima kasih Kopi Bosian uh, dan selamat tengah hari kepada semua. Terima kasih kerana, uh, kepada Abim dan rakan-rakan uh, komrad seperjuangan yang lain kerana menjemput uh, orang Sabah untuk bercakap di sini. Kira macam speaker terakhir untuk uh, persidangan yang sangat megah ni and I hope that I can represent the voices of uh, Bonya particularly for Sabah dan izinkan saya untuk um, Present in both uh, languages, now. So as uh, Atika has mentioned just now, I'm the coordinator for the CSO Platform for Reform under Pusat Komark. This is a platform of 80 NGOs um, all over Malaysia. So dan Johor. So it's a bit awkward, right? So we always hear it awkwardly. So anyway, um, I would like to just um, pick up a few points that was mentioned earlier in the in the conference uh, about the Cimb, and I saw in the in the chat you said it is um, uh, Chinese, Indian, Malay, Borneo. I agree with that because and then I replied that Borneo is always left out. We are always Orang Asal, always left out. And I I have to say honestly that I've been scratching my head the whole morning since listening to this presentations of prestigious panelists um, about Bangsa Malaysia, because if I look at my own family, I'm a Kadazan, I'm from Pinampang, and my family, we have Muslims, we have Muslims, uh, Buddhist, Hindu, and then we have the Kadazan, we have the Malays, I have cousins who married um, a Malay gentleman from Negeri Sembilan, and, Milan, and this family is so huge, we celebrate everything from the 1st of January to the 31st of December and everything in between. We always find a, a reason to come together and celebrate. And even in this time of the pandemic, we were able to come together, um, if not by Zoom, but by reduced numbers of our family members. So, in a sense, that we have always been the epitome of Abangsa Malaysia. So, um, as Prof., Suresh Rashmon just now. Look at our our phone. If you look at my phone, there's everyone in there. All kinds of races, all kinds of uh, backgrounds, and it's all over the world. Uh, due to my uh, past working experience, so coming back to the question uh, thrown by Atika just now about this masyarakat madani, right? Um, this C S O platform, uh, C S O. Why? Are, what are we doing, and what we need to do together? So we collectively provide a check and balance to keep the government of the day in check. And then remind them that people are watching, and then we try to bring forth uh, public issues that sometimes would not be looked into. It is sidelined, it marginalized, and marginalized marginalized double on that. And to have, we must ensure that as collective voice, we ensure that the genuine spirit of democracy and human rights is tightly upheld and respected. And um, we also bring the government to the table to engage with the people as part of the decision making process so on um, our side what initiative can be um apa tadi itu bilang apakah inisiatif yang boleh diambil kira setiap pertubuhan atau so ngo sebenarnya sebab kita kan beratus-ratus kalau bukan beribu pun ngo di malaysia ni kan kita masing-masing mempunyai kekuatan um, kita punya expertise sendiri dan sebaik-baiknya kita kumpulkan our resources. We always said that NGOs lack of funding, NGOs lack of manpower and other resources, right? So we could always pool together, we could group together. So that's why the CSO platform for reform works that way. We pool, um, we put together NGOs yang um, working on the same issues, similar issues. For example, tentang wanita, tentang OKU, tentang orang asal dan sebagainya dalam GLC, anti-corruption dan sebagainya. Dan kita um, form into cluster di mana mereka masing-masing menguatkan resources dalam grup itu. We call it cluster. We use this term from 2018, way before COVID struck Malaysia even. So please do not uh, equate us to that cluster, to the, the health cluster that we are talking about today. So dalam situ, When we, um when we, when we pull our resources, kita kita manpower, funding, knowledge and skills. Can we form a better and more stable platform or voice to speak out on certain issues? And to say that race, I don't think race plays an a huge role or an important role in any decision making when it comes to the ngos working together, the ngo's working together, it's more of what what you know and what we can do together. Um, and to ex, to recognize each other's expertise, you know, like, um, we do have instances where uh, ngos pull each other down saying that you are not as qualified as us, we have been here longer than you, therefore. but in some case, cases, as you can see in politicians, it's not true. So. Um, and then um, don't work in silo. you know, um, some ngos, maybe they want to work in silo, yes. when you're starting out, you're unsure, you don't know who your other network uh, members are, then it is it is good that you start off on your own to find your firm footing first and to see where are your um, what best practices you can put forward or share with other people and the community that you intend to work with. and then um, to get things going, it is better to find a common um, agenda, to find a unifying factor. And in many instances, if I speak from Sabah, when we talk about unifying factor, we can't even say it's the language, it's the cult, uh, it's the religion, or it's the race, because we are so diverse, but yet we are united. We are united in our efforts. We are united in, are united in um, helping each other. And I've been asked many times for context of other people so that uh, we can bridge the gap that other people can reach out to. I mean, funders or potential funders can reach out to potential NGOs who are working genuinely on the issues at the grassroots level. So this unifying factor. bilang, <laughs> culture because when we come to say. Pesta Kamatan, which is in um, uh, in May, in the month of May, it's a whole month of festivity. And you see um, friends, uh, community from all backgrounds coming together and we don't even say ka? uh, tatanaka, ka?" We don't talk about this kind of thing because what a Kawan, Bosku, and Bosku is used in Sabah a lot, you know, it is not it is not by someone who went and trademark it later on for his own benefit. So um, I would like to leave it at that here now, and I will extend further if uh, there are questions that arise. Thank you. Terima kasih kepada Puan Bev di atas penjelasan sebentar tadi. Apa yang dikatakan Puan Bev iaitu kita perlu meletakkan NGO bersama tidak kisahlah NGO itu dari segi wanita, OKU, anti-corruption dan sebagainya. Jadi kesan daripada itu ia mampu menguatkan resources masing-masing. Okey, kita teruskan kepada pusingan kedua iaitu kita akan berbalik semula ke panel kita yang pertama iaitu Puan Trisia. Okey, uh, Puan, bila disebut bangsa Malaysia, kita juga harus melihat sisi-sisi positif untuk masa depan. Untuk itu, apakah indikator yang membolehkan kita optimis untuk terus membawa agenda ini? Dipersilakan Puan. Okey, uh, terima kasih um saudari dan terima kasih juga kepada semua panelis yang lain. Uh, ada banyak uh, perkara yang agak menarik um dan kalau ada masa nanti sebenarnya saya juga ingin menjawab dan mengadakan satu respons kepada setiap satu tetapi saya rasa tidak ada masa. Tapi untuk sekarang um saya ingin menjawab soalan yang kedua. Saya rasa pada mulanya sebelum saya jawab soalan apakah indikator untuk um, mewujudkan satu bangsa Malaysia saya rasa kita perlu um, kita perlu kita, kita perlu apa tu accept bahawa kita tidak seharusnya semata-mata idealistik uh, tentang sorakan kepada slogan-slogan yang berunsur perpaduan dan um, di sejarah Malaysia ada banyak ya ada banyak slogan yang di uh, diperkenalkan oleh beberapa pemimpin kita seperti um, Malaysian, Malaysia Malaysia, uh, Kewawasan 2020, Islam Hadari Satu Malaysia Malaysia Baharu Kemakmuran Bersama dan um, dan sebagainya. So sebenarnya um, pada pada musim Hari Raya ataupun selama uh, apa tu Tahun Baru Cina dan dan ada banyak perayaan. Um, Kebanyakan iklan-iklan ataupun poster-poster yang dipaparkan um, adanya gambar-gambar yang kononnya ada perpaduan. Tetapi kita harusnya bersikap lebih pragmatik dan realistik dengan melibatkan diri dalam perbincangan halatuju negara secara berhikmah. Dan uh, dengan ini saya rasa kita berupaya untuk meletakkan konteks yang sebenar um, Sebenar bagi apa jual lontaran gagasan ya agar ianya memberikan satu cerminan yang selari dengan realiti di peringkat akar umbi dan penilaian yang yang tuntas lagi mendalam wajib dilaksanakan agar apa jual agenda yang diketengahkan tidak sekadar bagai melepaskan batuk di tangga. So dengan itu saya ada 5 uh, poin ataupun contoh ataupun uh, indikator yang saya rasa boleh digunakan ataupun membolehkan kita optimis untuk terus membawa agenda uh, bangsa Malaysia di di negara kita. So pertamanya ialah saya rasa indikator yang penting adalah apabila kita ada kebolehan. So sama seperti apa yang saya cakap pada pusingan pertama, uh, apabila kita sebagai masyarakat Malaysia boleh mengadakan perbualan secara sihat dalam suasana yang selamat berkenaan topik-topik yang dianggap sebagai sensitif. So um, contohnya pada hari ini ya, yeah, so um, sidangan sidang kemuncak ini adalah satu contoh yang sangat baik sebab uh, ada keterlibatan semua uh, pihak dari bangsa yang lain dan sebagainya dan um, dan dan ideas itu adalah cubaan kami juga. So, seperti mana yang saya cakap tadi, kami ada satu projek yang baru di mana kami menjemput tiga orang individu yang bersetuju tentang sesuatu topik dan letak ke dalam bilik yang sama dengan tiga orang individu yang lain yang tidak setuju dengan, tentang topik tersebut. Dan sebenarnya mereka boleh duduk dalam suasana yang, yang sehat, yang selamat dan mereka boleh membincangkan topik tersebut Uh, tanpa ada apa-apa pergaduhan Jadi memang kita sebagai orang Malaysia ni sebenarnya kita sangat mementingkan harmoni ya, dan kita boleh uh, bercakap tentang isu-isu sensitif dengan suasana yang selamat. Dan contohnya isu-isu yang telah dibincangkan adalah topik seperti um, adakah uh, adakah ia ni rasis untuk meletakkan dalam iklan uh, keperluan bangsa. So itu adalah salah satu tajuk yang sudah dibincangkan dan video ini saya telah idea telah um, telah melancarkan pada minggu lepas. So saya menggalakkan semua ahli-ahli uh, ABIM dan sebagainya untuk menonton uh, video tersebut dan ada ada banyak video lagi yang akan membincangkan topik yang dianggapnya yang, yang dianggapnya um, sedikit sensitif untuk dibincang. So itu adalah pertama uh, indikator yang pertama. Yang kedua Uh, saya rasa indikator yang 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 sangat penting juga ialah uh, seperti mana ada beberapa ahli panelis yang sudah uh, berkata tentang isu ini iaitu um, setiap rakyat Malaysia adalah yakin dengan identiti kita tersendiri so um, penulis buku Amartya Sen dalam bukunya Identity and Violence uh, beliau berkata bahawa setiap orang individu sebenarnya mempunyai identity identity yang berlainan. So saya adalah sekarang ini uh, saya ada saya memain peranan sebagai ketua pegawai eksekutif ideas. Tetapi saya juga memain peranan sebagai ibu kepada anak saya. Saya juga uh, sebagai isteri kepada suami saya, anak kepada ibu bapa saya um, dan sebagainya dan saya menyokong satu persatuan bola sepak dan sebagainya. So jadi um identiti saya bukan sahaja di uh, it's not described or characterized uh, only sebagai seorang Cina ataupun uh, seorang um, you know agama saya dan sebagainya so so um, yang yang penting ialah kita tidak kita perlu tidak terlalu terasa apabila perkara ataupun isu-isu dibangkit ataupun um, jika ada apa-apa kritikan yang uh, dihulur kepada kita So itu adalah indikator yang kedua So kita yakin terhadap identiti kita Dan um, kita boleh Berbincang tentang identiti kita walaupun ada apa-apa kritikan So any criticism that comes our way We are also able to discuss it Kita boleh defend dengan rational So um, indikator yang ketiga ialah saya rasa perlunya ada um, pembaikan sistem kerajaan, ekonomi dan politik yang adil dan saksama. Apakah maksud saya? So maksud saya ialah sistem ekonomi kita mestilah uh, menjadi sangat adil supaya setiap satu rakyat Malaysia mendapatkan manfaat daripada ekonomi secara adil dan saksama. Peluang pekerjaan sebagai contoh Uh, juga adil dan saksama kepada semua orang tanpa mengira kaum dan bangsa dan latar belakang. GLC-GLC um, kita perlu juga berfungsi um, untuk uh, apa itu kepentingan seluruh masyarakat ya tanpa mengira bangsa. So jadi pembaikan sistem kerajaan ekonomi dan politik itu adalah indikator yang ketiga. Uh, indikator yang keempat saya rasa adalah parti politik Uh, yang boleh mewakili kepentingan seluruh masyarakat tanpa mengira bangsa termasuk masyarakat Sabah dan Sarawak. So, apa yang jadinya sekarang ialah ada parti-parti politik yang mewakili uh, kaum tertentu sahaja ataupun masyarakat tertentu sahaja. Dan saya faham sebab di Malaysia ni um, politik identity adalah sangat kuat ya, sangat uh, sangat di didepankan. Tetapi saya rasa apabila ada bangsa Malaysia yang memang um, yang memang tulen uh, pada masa depan, setiap parti politik dan setiap ahli politik, tak kira um, mereka adalah bangsa Cina ataupun bangsa Melayu, mereka boleh mewakili uh, kepentingan kaum lain. So, tak semestinya saya seorang uh, Cina, saya akan mementingkan uh, kepentingan orang Cina sahaja. So, Uh, itu adalah masanya, ya yeah, memang setiap orang ada identiti mereka yang berbeza tetapi dari segi apakah keperluan dan kepentingan uh, saya sebagai uh, orang Cina boleh tahu uh, berdasarkan kajian dan penyelidikan, apanya pentingnya um, keperluan seperti um, pihak B40 uh, di kalangan orang Melayu, uh, apakah kepentingan um uh, apa tu household uh, the bottom 40 of households also di kalangan orang asli sebagai contoh. So itu adalah indikator ke keempat uh, dan kelima saya rasa adanya kerjasama strategik di antara kesemua organisasi masyarakat sivil, um, media dan ahli akademik. Seapabila so, adanya kerjasama strategik Um, di antara semua organisasi masyarakat sivil um, dan saya rasa hari ini adalah contoh yang terbaik um, apabila ada kerjasama di antara ABIM dengan Ideas dengan uh, no, uh, Prof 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 ahli, ahli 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 akademik di di atas panel sini um, kerjasama itu boleh dilakukan sebab Uh, kita semua ada kepercayaan terhadap satu topik dan isu yang boleh dikongsi bersama. Dan uh, bila adanya lima indikator ini, saya rasa itu adalah um, indikator yang terbaik untuk menunjukkan bahawa kita adalah kita pergi ke hal tuju yang yang baik untuk mengadakan satu bangsa Malaysia. So uh, terima kasihlah buat masa sekarang. Terima kasih kepada uh Puan Trisya di atas penjelasan sebentar tadi. Lima indikator yang di-highlight oleh Puan Trisya iaitu perbualan secara sehat, pembaikan kerajaan sistem ekonomi, parti politik itu sendiri perlu mengetahui keperluan setiap kaum dan adanya kerjasama yang strategik dalam masyarakat iaitu civil society itu sendiri. Okey, seterusnya soalan ini saya tujukan kepada uh, Profesor Madya Dr. Muhammad Azam. Uh, jika kita ada langkah syaitan, mau tidak mau kita juga harus ada langkah sendiri untuk menuju ke agenda ini. Untuk itu, bilakah masa yang sesuai untuk kita lakukan langkah ini dalam membangun etos bangsa Malaysia itu sendiri? Kita silakan, Doktor. Okey, terima kasih, Soalan Tika. Jadi, untuk pusingan keduanya, untuk menjawab soalan ini, sebenarnya langkah membangun etos bangsa Malaysia ini, saya bagi pandangan saya, lah, bukan Uh, satu uh, ada saya kata ada satu uh, line uh, timeline yang tertentu tapi bagi saya uh, bagi pandangan saya dia telah bermula seperti mana yang saya utarkan uh, di pada pusingan pertama itu sejak uh, negara uh, telah merdeka pada tahun 57 dan juga pembentukan Malaysia pada tahun 63 jadi kalau kita melihat uh, Keadaan yang berlaku pada tahun 69 tu ada terencat sedikit, ada banyak banyak faktor lah kenapa adanya kerencatan yang berlaku dan pembentukan bangsa Malaysia pada masa itu, tapi ada di dikatakan bahawa adanya jurang ekonomi yang apa gap yang agak jauh antara pribumi dan bukan pribumi dan uh, ketidaksesamaan ekonomi itu telah ia telah, telah menyebabkan uh, adanya perang saka dan perpecahan masyarakat. Justru itu kita semua tahu uh, dengan adanya rusuhan pada tahun 69 13 itu rukun negara telah diperkenalkan pada 31 Ogos 1970 oleh Yang di-Pertuan Agong yang keempat dan uh, sebenarnya rukun negara itu telah uh, kita sambut ke tahun ke-50 uh, pada tahun yang sudah uh, kalau tidak silap saya uh, oleh juga dirasmikan oleh Yang di-Pertuan Agong pada tahun yang lalu. Jadi kalau kita melihat eh, dan saya rasa Datuk Nazir dah sebut tapi saya nak ulang balik uh, saya banyak bercakap tentang rukun negara dan saya sering berkata bahawa uh, di sekolah-sekolah masa kita kecil dulu kita bercakap tentang uh, lima prinsip utama tapi kita selalu uh, jarang-jarang kadang-kadang kita lupa kepada satu segmen yang penting di bahagian pertama dalam rukun negara iaitu bagaimana kita nak merealisasikan cita-cita Malaysia ke arah yang pertama sekali adalah mencapai perpaduannya erat memelihara satu cara hidup demokratik mencipta satu masyarakat adil di mana kemakmuran negara dapat dinikmati bersama secara adil dan saksama menjamin satu cara liberal ini perkataan liberal ni dia agak sensitif terhadap tradisi kebudayaan yang kaya dan pelbagai corak dan membina satu masyarakat progresif dengan penggunaan sains dan teknologi moden. Jadi setelah itu barulah kita ada lima prinsip utama yang selalu kita semua tahulah ada di belakang apa tu buku latihan di sekolah iaitu kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang dan kesopanan dan kesusahan. Kenapa saya sebut dan saya baca sebab Benda ni pentinglah yang kita nak membawa pada bangsa Malaysia. Ini kita tak boleh lari. Kerana itu saya dalam pusingan pertama saya bincang perlembagaan, pusingan kedua saya bincang rukun negara. Karena bagi saya pentingnya rukun negara dalam mendukung cita-cita ni kita ada tiga cita-cita utama yang perlu kita lihat. Pertama sekali lah perpaduan yang lebih erat di kalangan rakyat Malaysia. Ini penting kerana latar belakang sejarah Pembentukan negara Malaysia yang melalui beberapa cabaran dan halangan Penolakan Pembentukan Malayan Union sebagai contohnya pada tahun 1946 oleh raja-raja Melayu dan etnik Melayu pada masa itu Telah mengekalkan status quo Peribumi Walaupun ia tidak mendapat sambutan daripada kaum bukan Peribumi Dan hasilnya ia telah diganti dengan Persatuan Tanah Melayu Pada tahun 1948 Maka pada masa itu kita dengar suara-suara tuntutan kepada kemerdekaan yang begitu kuat uh, Tetapi penjajah tak bagi uh, Dia kata tak bagi untuk merdeka Dia kata kalau nak merdeka Mestilah semua etnik bekerjasama Dalam pembentukan tanah Melayu pada masa itu Maka dengan adanya hubungan erat Dan toleransi antara kaum Telah menyaksikan apa dipanggil sebagai Give and take Dan negara telah bebas Daripada penjajah pada 31 Ogos 57. Pada tahun 1963, kita telah menyaksikan pembentukan negara Malaysia dengan penyertaan Sabah, Sarawak dan Singapura. Dan ini telah menyaksikan lebih ramai etnik. Hari ini kita sendiri telah menyaksikan beberapa pembentang daripada pelbagai etnik daripada Sabah dan Sarawak. Justru itu nak mengekalkan identiti dan hak mereka, maka adanya perjanjian dikatakan sebagai perjanjian 20 Sabah dan Sarawak dan dan mereka ini adalah untuk membawa kepada semangat kita, panggil kesetiaan bersama dalam pembentukan negara Malaysia yang berdaulat. Yang kedua, memandangkan jurang ekonomi yang agak jauh antara penduduk peribumi dan ada diistilahkan, saya tak mengguna tapi diistilahkan dengan kod angkot ialah pendatang timbul iri hati dan perasaan keburuk antara kedua-dua pihak tersebut dan ada berlakulah peristiwa yang kita selalu sebut yang saya kita telah sebut sebelum-sebelum ni ialah rusuhan kacau bilau dan pertumbuhan darah pada 13 1369 dan kita negara kita tidak boleh dalam satu saat pun fikir bahawa perkara itu akan berlaku. Maknanya kita perlu jauh. Kalau kita dalam bahasa Arab kita sebut na'uzubillah lah. Jadi bagi mengurangkan jurang perbezaan antara golongan kaya dan miskin ni, adanya dasar ekonomi baru. Walaupun ada orang berkatakan dasar ekonomi baru ni hanya menguntungkan setengah-setengah pihak. Tapi kalau kita melihat kepada perspektif yang lebih menyeluruh, saya kira ianya adalah membawa ke, kepada kebaikan kepada semua. Yang ketiga adalah Perlembagaan Persekutuan yang merupakan dokumen dan undang-undang tertinggi negara dan ini disebut dalam perkara empat. Ha? Iaitu keluhuran perlembagaan yang ada seperti dalam rukun negara. Ia perlulah dipertahankan oleh semua rakyat Malaysia bagi mencegah sekalian-sekalian pihak yang mengambil sikap pilih kasih dalam pelaksanaan undang-undang. Dan bagi saya ini adalah bertepatan dengan perkara lapan perlembagaan persekutuan yang memberi hak kesemaratan kepada setiap individu tanpa mengira agama, dan juga keturunan dan juga etnik. Jadi dengan masa yang sedikit tu mungkin saya nak sedikitlah saya nak kongsi betapa pentingnya uh, rukun negara. Dan kalau kita melihatlah uh, adanya beberapa peristiwa yang kurang enak jati diri kita, maknanya masyarakat Malaysia terutamanya golongan-golongan muda ni agak saya rasa lentur, kurang uh, untuk semangat Kekitaan semangat sayangkan negara seperti adanya apa dipanggil uh, mengibarkan jalur gemilang yang terbalik pengubah suai uh, jata negara adanya apa ni suara-suara tuduh menuduh uh, yang menyebabkan uh, adanya uh, apa ni perasaan tidak puas hati antara kaum dan juga agama ini semua sepatutnya tidak wujud bagi sebuah negara yang dikatakan sebagai bangsa Malaysia Maka bagi saya, ada pandangan-pandangan yang mengatakan bahawa rukun negara ni seperti mana Faizal sebutlah. Bukan, kita bukan hanya perlu mengungkapnya saja, tapi kita mesti menghayatinya. Mungkin kerana penghayatan kepada rukun negara itu tidak berapa nampak sebab kita tak nampak dia punya semangat dia yang begitu kuat ataupun sampai kedudukannya tidak seperti mana perlembagaan yang merupakan undang-undang tertinggi. Maka kerajaan itu ada pandangan-pandangan seperti Profesor Syed Hussein Al-Atas supaya uh, apa, rukun negara ini dimasukkan sebagai mukadimah dalam perlembagaan. Jadi negara kita sebagai contohnya merupakan Uh, negara yang di antara negara yang kecil lah minoriti yang tidak ada mukadimah ataupun preamble lah dalam perlembagaan. Kalau kita menyaksikan uh, dalam dunia dalam daripada 160 daripada 193 negara bawa punya mukadimah. Jadi kita di antara negara yang tidak ada mukadimah. Dan kalau kita tengok sahifah Madinah seperti yang sebut tadi pun ada dia punya mukadimah walaupun dia ada mempunyai fasa yang sedikit itu 40 47 47 fasal. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, uh, perlunya etos bangsa yang kuat kerana ianya menyatu padukan masyarakat pelbagai kaum dan agama. Kita jarang mendengar uh, Tun M bercakap tentang bangsa Malaysia. Tapi saya bila saya membaca sedikit saya tengok ada dia, dalam tahun 90-an dia bercakap tentang bangsa Malaysia yang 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 boleh dibentuk melalui penumpukan etos bangsa. Kerana itu etos bangsa Malaysia perlu mengambil kira bentuk hubungan etnik yang terjalin dalam uh, masyarakat multi etnik yang wujud dalam negara kita. Dan bentuk hubungan inilah yang menjadi penentu kepada proses pembinaan negara Malaysia. Dan Tun M pada tahun 90-an itu telah menggariskan tujuh uh, kriteria untuk membentuk etos uh, bangsa Malaysia dan saya hanya menyebut sebab masa tidak mengizinkan saya untuk uh, merungkaikan ataupun membicarakan lebih lanjut. Yang pertama sekali adalah berkongsi pengalaman sejarah. Eh, pengalaman sejarah itu penting. Eh? Kan? Kebersamaan nilai kebersamaan perasaan identiti, berkongsi destinasi yang melangkaui etnik tanpa menjejaskan identiti etnik, kesetiaan, komitmen, semangat nasionalisme dan berkembangnya etos bangsa yang jelas. Justru itu terdapat beberapa dimensi lain dalam membentuk etos bangsa Malaysia. Di antaranya ialah saling hormat menghormati, toleransi dan ini sangat-sangat penting disiplin diri iaitu dari aspek etika dan moral kita sebagai seorang manusia kita mesti beretika dan mempunyai moral yang tinggi dan akhir sekali adalah demokrasi. Kesimpulannya apa yang saya boleh katakan di sini ialah bagi saya perlembagaan persekutuan dan rukun negara adalah adalah sum, adalah dua dokumen yang penting bagi membangun etos bangsa Malaysia. Sekian dulu, terima kasih saya pulangkan balik kepada Atika. Terima kasih Dr. Azam di atas penjelasan itu sebentar tadi. Seterusnya kita ke panel ketiga iaitu Profesor Dr. Suresh untuk menyela dari ancaman dan bahaya, apakah perkara yang perlu kita waspada dalam membawa agenda ini kepada rakyat supaya pada masa yang sama kebajikan dan hak pelbagai kaum itu tidak terceceh. Dipersilakan Prof. Terima kasih Puan, Terima kasih. Uh, uh, terlebih dahulu saya ingin merakam pun terima kasih kerana panel kita pada pagi ini begitu handal sekali uh, hujah-hujah yang mereka telah mengemukakan tadi begitu baik, begitu baik dan saya pun belajar banyak perkara tadi. So uh, apa yang kita harus lihat? You see, sebenarnya kita ingin mewujudkan bangsa Malaysia. Katakanlah ini sebagai satu wawasan, katakanlah ini sebagai satu wawasan dan katakanlah ini sebagai satu halatuju. Apabila kita ingin ambil langkah ke sesuatu sesuatu keadaan ataupun sesuatu situasi ataupun sesuatu awasan, kita harus faham dan tahu bahawa manusia being manusia tidak akan lepas daripada zon comfort dia. Tiap-tiap orang selepas kita hidup di dalam berapa tahun dan banyak tahun-tahun, dekad-dekad kita hidup, pegangan kita kepada benda-benda yang kita sudah ada itu dipanggil zon comfort. Bila kita sudah berada di dalam zone comfort, kita sangat tidak mahu tukar. So, uh, oleh kerana kita pegang sangat kepada apa yang kita faham dan tahu, kita jarang lepaskan apa yang kita tahu kepada menghayati sesuatu di masa depan. Ini uh, cara semula jadilah manusia natural behavior. So, waspada ya apa yang kita harus uh, fikir ialah Pendidikan yang kita harus bawa, pendidikan yang harus kita bawa kepada semua golongan masyarakat dan semua lapisan masyarakat kita harus kita harus wujudkan buku FAQ, Frequently Asked Question buku FAQ yang yang uh, yang harus kita. Uh, buat dan harus kita beri pendedahan kepada semua golongan masyarakat. Apakah ke, kelebihan yang kita akan dapat apabila kita mengayati wawasan ini? Apakah kelebihan? Apakah kebaikan kalau kita sudah uh, sudah dapat mengayati uh, wawasan ini? Dan kita kena beri sure kepada dia, kita kena beri assurance kepada masyarakat kita bahawa hak-hak yang mereka sudah ada itu tidak akan dirampas atau tidak akan lepas dan sebagainya. Ini sebenarnya ialah kita, uh, haruslah kita harus beri mereka pen, uh, keyakinan. Keyakinan itulah yang penting sekali. Kalau kita nak bawa perubahan ke mana kepada mana-mana organisasi ke ke mana-mana manusia ke kepada mana-mana pihak, satu aspek ataupun satu ciri yang penting sekali ialah kita harus memberikan mereka keyakinan. Dan keyakinan hanya akan dapat kita tahu melalui pengetahuan. Dan pengetahuan itu akan hanya kita dapat melalui pendidikan. Jadi kita mesti ada sistem struktur yang begitu baik sekali supaya pendidikan yang baik, pendedahan yang baik supaya bersama-sama kita boleh dapat menerima apa, uh, this Sri Adilisma inilah. So kita harus bermula daripada sekolah, kita bermula daripada universiti, kita bermula daripada tempat kita kerja dan sebagainya kerana kita sudah hidup sebagai bangsa Malaysia. Tetapi kadang-kadang kita tidak realis kita tidak ama, realisikan kebenaran ini ataupun kenyataan ini. Kita pergi dalam bas, mesti ada berbagai-bagai kaum duduk kita pergi dalam train, kita ada berbagai-bagai kaum duduk, kita pergi kaunter berbagai-bagai kaum. Jadi hari-hari kita bertemu dengan banyak jenis banyak orang dan banyak orang daripada berbagai kaum. So hari-hari kita memang mengalami keadaan ataupun mengalami perasaan bangsa Malaysia ni. Tetapi kita kurang uh, kita take it for granted. That's the problem. We take it for granted. So yang sekarang kita harus fikir balik dan saya setuju dengan apa yang tadi pada seorang daripada panel mengatakan bahawa uh, masyarakatlah yang harus empower kita bukan kita bergantung sangat kepada alih-alih politik untuk memberikan panduan masyarakat kita uh, civil society NGO dan sebagainya haruslah tampil ke depan haruslah bekerja bersama-sama untuk menjadikan ini sebagai satu kenyataan dengan mewujudkan wujudkan material-material yang baik, material-material yang boleh dapat diterima dan supaya kita boleh bawa pendidikan ini kepada orang-orang kita. Jadi kita mestilah dapat mengayati apakah sebenarnya, apakah kebaikan kalau kita boleh pergi ke tahap itu. Saya negara Indonesia, saya rasa mereka capai ini dengan begitu baik sekali. Mereka gunakan Pancasila sebagai uh, basis dia, Pancasila di Indonesia dan di, di dalam pasport pun dia rong tulis uh, bangsa dia tulis Indonesia saja, dia tak tulis apa, apa pun. Jadi kalau mereka sudah dia mereka datang daripada banyak tempat tetapi mereka ter, setelah berapa tahun berdekat-dekat dengan hidup tu, mereka sudah menerap Nilai itu dan mereka hidup sebagai bangsa Indonesia. Jadi kita pun saya rasa boleh capai tahap itu. Dan kalau kita betul-betul boleh capai dengan bekerjasama dengan mengadakan banyak lagi mufakat, banyak lagi perbincangan dan sebagainya, saya memang fikir dan tahu bahawa bangsa Malaysia mungkin menjadi satu kenyataan yang kita boleh realiskan dalam masa depan saja. Terima kasih. Okay, uh, terima kasih kepada Profesor Dr. Suresh uh, di atas uh, optimis uh, beliau akan agenda bangsa Malaysia ini Okey, seterusnya kita ke panel keempat iaitu eh, Encik Nat Dalam membawa agenda ini, semua lapisan baik dari pimpinan mahupun rakyat harus dilihat Jadi, apakah strategi yang kita perlukan dalam menyemarakkan semangat bangsa Malaysia dan apa peranan yang boleh dimainkan oleh rakyat Dipersilakan Encik Thank you Okey, okay, terima kasih ya Ah uh, terlebih dahulu kita ada berita terkini ya uh, breaking news dari perhimpunan agung AMNO. Laporan media mengatakan bahawa saudara Tokmat kata di sana AMNO BN akan perjuangkan perpaduan Melayu dan bangsa Malaysia kerana masa depan Malaysia tidak cerah dan cukup dengan hanya perpaduan Melayu sahaja. <laughs> Jadi kesimpulan yang saya buat uh, ke mana presiden Abim memimpin tibalan -tiba presiden AMNO pun ikut. <laughs> Okey, dari segi strategi ya, pendekatan kami ada banyak kesamaan dengan pendekatan Prof Suresh. Kami sangat percaya dengan konsep social capital atau modal sosial. Apa ini cerita semakin terjalin hubungan antara individu-individu dan organisasi-organisasi, semakin besar potensi bersama kita untuk menggerakkan perubahan yang besar seperti projek Bangsa Malaysia. Itu sebabnya kami di Power serta rakan-rakan di ABIM dan organisasi lain sering menekankan usaha-usaha networking dan merapatkan ikatan silaturahim. Dalam 20 tahun ini, saya sentiasa kagum dengan betapa ramai rakyat Malaysia dan NGO-NGO yang bertungkus lumus untuk menolong orang yang memerlukan, melakukan visi bagi Malaysia yang lebih baik dan menjayakan perubahan-perubahan kecil di setiap lapisan masyarakat. Satu caparan yang kita lihat adalah kurangnya hubungan antara banyak daripada individu-individu dan gerakan-gerakan ini. Kalau hubungan ini boleh diperkukuhkan lagi, modal sosial yang bakal dicapai memang potensi tinggi. potensi tinggi. Usaha muni oleh tokoh-tokoh macam Prof. Suresh dalam bidang ini yang berusaha menggerakkan hubungan antara gerakan-gerakan berasaskan agama melalui FGIS pada saya amat mengagumkan. Hasrat kami adalah untuk replicate dan amplify usaha-usaha seperti ini. Semangat bangsa Malaysia boleh dijadikan satu idea dan konteks yang boleh membantu membawa bersama semua rakan-rakan yang giat berusaha di peringkat akaun B. Proses ini memang perlukan usaha yang gigih dan makan masa yang lama. Kalau kita buat secara terburu-buru, mungkin kita akan jadi macam Pakatan Rakyat, Pakatan Harapan 1.0 atau Pakatan Nasional. Semuanya naik sekejap dan retak lagi dalam sekelip mata. Saya rasa inilah kerana gabungan-gabungan politik ini adalah hasil marriage of convenience dan bukannya dibina atas nilai-nilai bersama yang diartikulasi secara kukuh dan ketara. Jadi untuk membina satu gerakan bangsa Malaysia, kita mesti tegas dalam usaha untuk menguatkan prinsip-prinsip bersama kita dan membolehkan idea-idea ini dimasak betul-betul bukannya terburu-buru seperti buat Maggie Mee. Kita perlu mengambil masa yang secukupnya untuk betul-betul membina pemahaman bersama yang kukuh. Tanpa asas kukuh itu, kita akan menjadi macam lalang. Hari ini bawa satu prinsip, besok bawa prinsip lain dan sebagainya. Jadi usaha membina pemahaman ini kita akan teruskan. Sekaligus, kita minta sokongan rakyat. Walaupun kadang-kadang macam nampak macam tak seberapa, setiap like, share, follow di Facebook, Twitter, Instagram dan sebagainya, di media sosial, di WhatsApp, memang ada kesannya. Harap-harap dalam masa terdekat kami akan keluarkan lebih banyak konten yang kita akan perlu sokongan rakan-rakan untuk kongsikan. Sehingga itu kalau sekadar guna hashtag Bangsa Malaysia atau membantu-bantu bantu membantu pun banyak menolong. Paling penting kita harap rakyat akan mula berkongsi secara one to one dengan keluarga dengan rakan-rakan berkenaan semangat Bangsa Malaysia dan bagaimana usaha menyemarakkan semangat ini boleh dijadikan langkah pertama dalam membetulkan hala tuju Malaysia kita bersama. Terima kasih. Nah, soal, soalan akhir saya kepada Puan Bif. Uh, apakah cara yang terbaik agar agenda bangsa Malaysia ini diresapi oleh orang asal se-Malaysia, khususnya warga Borneo? Dipersilakan Puan. Terima eh, kasih, terima kasih Atika. Soalan yang sangat sedap dan pedas. Dan uh, saya rasa ngam untuk kita tamatkan sesi sidang, uh, sidang ketiga ini kan. Okey, uh, saya pusingkan soalan tu. Daripada kita bawa bangsa Malaysia untuk dirasapi oleh orang asal se-Malaysia khususnya warga Borneo, taput pusingkan bilakah uh, Semenanjung Malaysia akan dapat merasapi bangsa Malaysia seperti yang sedang dipraktikkan oleh warga Borneo sekarang? We live in harmony. We are, we are like the uh, example of unity and it was um obvious during the last uh, Sabah election. When the Warisan Party Warisan put up a unity message and it was taken up by in awe by a lot of, of, of my friends. They have been telling me, like how they love the message that is the, the chief minister of not one race but of the nation kind of thing. So that to me was a very loud and wide Muhiba message to be inclusive of everyone. So what I would like to propose or to, to put forth here is that, you know, the Orang Asal. Uh, kami ada satu sistem di mana dipraktikkan yaitu uh, izin makluman awal bebas dan telus izin MABT atau dalam english pre free prior and informed consent FP. So this is the concept that we use whenever there is any uh, pertelingkahan, there is any uh, discord this, this unity or there is a uh, disagreement in the community this is, this um uh, this system is used To find a way to look for uh, common ground to settle the dispute. So, um, dalam banyak if you have been in Sabah, if you have lived in Sabah or even in Sarawak, this Malayu China India um, ideo this ideology doesn't stick with us because we don't relate to it. You know, we are like semua uh, saudara, semua kawan, at least we find a way to um to talk it out, to have communication, like I think what uh, Trisha mentioned earlier, right? So what I would like to also say is to have respect, one, because we are so diverse, we cannot be the one ethnic group. We cannot be the one group to say that we belong, Malaysia is ours. Ini tanah kami, ini tanah Melayu, ini tanah ini tanah India, and all these kind of things. We cannot afford to do that. You know, we have only one, World that we know, like what um, Dr. Madeline had mentioned much earlier this morning. You know, this is the one Malaysia that we have, and where are you going to allow other people? You know, and have respect for other people. If you don't know about them, then you should be curious enough to find out about them. Find out about us. Find out about the other people that you don't uh, know of. So like. Um, why are the orang be always fighting for the land? because we have rights to the land. it is our native customary right land. for example, you know, you cannot come and shove your ideologies down our throats without getting our consent. and i think that is a very good system to be used where we can have discussions, we have to communicate, open communication. Um, i like what risha mentioned just now about having three people who agree to one issue, three people not agreeing to one issue, and then put them together and see, and let them fight it out. But at the end of the day, what has not turned out is they managed to, to talk about it, to have a conversation, to have an open conversation. So this um, conference today is a very good start. It's overdue, I think, but it is somewhere where we can we can all relate to and um, move forward strongly, hopefully from uh, from here from this uh, conference, instead of just listening to us speaking from our experiences and then. Uh, yeah, thank you very much. Bye bye. That's it. No, I think we need to move stronger forward um, after this. And um, the, not, the last but not least, I would like to propose is to emulate the Borneo diversity. It is very easy for you um, to say, for anyone to say. Um, and this is my own personal experiences from friends in West Malaysia. Who have been to Sabah or Sarawak, particularly to Sabah, because uh, then you show them the island, it is five minutes, the mountain is two hours away, and um, there are lots of, and you know, we have like the most beautiful sunset there, kind of thing. But when they go there, when they first worked in, in Sabah, they grumbled, they hated it because of the roads, because of the housing, maybe the food, the language, of course, and it's so different from here. And I'm speaking from SS to Putaling Jaya, you know. So I, I don't find it difficult to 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 uh, start a career in, in in West Malaysia. So to emulate what is the best part of Sabah, um, what is the best best part of Borneo, and bring that muhiba, that unity spirit, to to envelop all of us. And I would like to say before I end my my uh, sharing. It's like um, you mentioned, the, I heard the word tolerance, uh, to be tolerant or have tolerance. And in, in human rights language, it is a bit, um, it is not the proper word to use. It is not accepted because if you look at the dictionary, you know, uh, tolerance means the ability or willingness to tolerate the existence or opinion or behavior that one dislikes or disapproves. So what happens? When your tolerance reach up to your to, the, to your eyes, and then it becomes food to fuel the anger. So what I would suggest to you is to have to practice diversity, to respect each other, and to live in harmony with one another to the best ability that we can. It's not the perfect way, but it is the best that we can all work on. So kotohwa sekian, thank you. Thank you Puan Bef uh, di atas perkongsian itu tadi. Ya yeah, betul, muhibbah. Muhibbah itu sangat penting dalam kita teruskan agenda kita yang kita bawa pada hari ini. Okey, selesai so sudah uh, sidang, panel, uh, sidang kita untuk sidang tiga ini. Terima kasih saya ucapkan kepada para panel di atas perkongsian kepakaran dan pengalaman masing-masing dalam sidang tiga ini. Diharapnya sidang tiga ini mampu membuka ruang kefahaman kepada penonton kita optimis dalam bersama-sama membangun etos bangsa Malaysia ini. Sekian saya serahkan majlis mula ke pengurusi majlis.